Belanjawan 2016 akan menyokong keluarga Singapura, terutama sekali yang mempunyai anak-anak kecil atau warga emas. Ibu bapa akan menerima lebih banyak sokongan. Mulai sekarang, had pengeluaran MediSave untuk perbelanjaan perubatan sebelum bersalin akan digandakan. Setiap bayi Singapura yang layak dan dilahirkan pada atau selepas 24 Mac 2016 akan menerima $3,000 dalam akaun pembangunan anak CDA mulai 1 Julai 2016. Dana ini boleh digunakan untuk keperluan penjagaan kesihatan dan penjagaan anak. Dan bagi setiap sumbangan kepada CDA yang dilakukan oleh ibu bapa, pemerintah akan memadankan $1 bagi $1 sehingga had yang ditetapkan. Keluarga yang mempunyai anak kecil dan kini tinggal di flat sewa boleh memiliki rumah sendiri sekali lagi. Di bawah skim perumahan permulaan baru, mereka akan menerima grant sehingga $35,000 untuk flat 2 bilik dengan tempoh pajakan yang lebih pendek. Bagi membantu keluarga mengharungi kos kehidupan, semua pemilik flat HDB akan menikmati ribat bayaran perkhidmatan dan penyenggaraan tahun ini. Selain dari baucer GST tunai, MediSave dan jimat perbekalan, keluarga yang layak juga boleh menerima baucer GST, bayaran khas tunai sekali sahaja sehingga $200. Secara keseluruhan, keluarga yang layak boleh menerima sehingga $500 untuk GST ditunai pada 2016. Di bawah skim Ehsan Senja, warga emas yang berpendapatan rendah akan menerima wang tambahan sebanyak $300 hingga $750 setiap suku tahun. Permohonan tidak diperlukan. Warga emas yang layak akan diberitahu sebelum bayaran pertama pada Julai 2016. Singapura, di mana kita pastikan tiada sesiapa yang ketinggalan.